na apa yang saya lalui, saya nak kurang api tiba. Saya dengan Indira, apa yang kita orang lalui, saya nak kurang api tiba. Jadi, mungkinlah sebab apa dia orang ni jadi macam ni, kan? Tiba. Saya tak nak lah sedih, dan saya nangis. Saya nangis, Laika. Marah, tak nangis, tak nak lah. Aku pula sedih. Sesuai aku biasa di dalam hutan. Jangan nangis, cerita je. Oh, kalau awak nangis pun tak apa. Okay? Jangan nangis, betul? Setiap apa yang kita buat, Ika pernah kena tipu tak masa buat bisnes? Saya pernah ketipu. Tak boleh nangis lah, janganlah nangis. Saya pernah ketipu. Dalam hidup saya, saya pergi mana-mana semua orang tak suka lah. Okay? Tapi apa yang saya cakap lah, apa yang saya cakap, saya cuba belajar lah kuat. Itu je saya mampu cakap. Saya mampu cakap dengan haters yang tak suka dengan kami. Korang tak rasa apa yang kami rasa. Korang bukan kat tempat kami. Tapi saya tak nak. Macam mana saya cakap? Kita tak nak cakap orang sebab kita takut. Bila kita cakap orang, satu hari benda tu balik kat diri kita balik. Sebab setiap apa yang kita cakap, tutur apa yang kita cakap, benda boleh balik kat diri kita. Betul tak doa? Satu doa. Okay, betul? Stop salahkan diri sendiri. Saya memang kena salahkan diri saya sendiri. Sebab kalau saya salahkan orang, saya nak salahkan siapa? Kita tak boleh salahkan orang. Kita kena salahkan diri kita. Okay? Betul? Contohlah. Okay, kita buka lagu ni lah. Lagu ni. Awak nanti dia pasal hot life tu. Okay. Bersangka baik dengan Allah, betul. Sekejap, saya nak cakap sini tadi. Biarlah kita tak bijak. Biarlah kita tak pandai. Biarlah kita bodoh. Biarlah kita miskin. Biarlah kita tak kaya. Biarlah kita tak ada apa-apa. Penting jangan lupa, nanti tak sempat sebab itu bila, okay? Salahkan pintu. Sebabkan pintu bagi saya duka. Sebab Allah sayang, betul. Saya nak tanyalah orang yang tak suka, orang yang kecam-kecam tu, kan? Mungkinlah ada yang Bingo TV kat dalam ni. Saya nak tanya dengan diorang, kan? Mungkin ada yang tak suka saya, mungkin ada yang tengok saya, betul? Saya nak tanya, kita dilahirkan bisu, cacat. Kita, saya minta ke? Jambu, thank you. Tu bucu-bucu, guys. Saya tanya, masa saya, kita minta tak? Kita lahir cacat, kita lahir yang kita, so kita minta, kita jadi macam, hidup kita cengeng, hidup kita, kita tak minta. Betul. Saya bagi tahu kita tak minta. Tapi Allah dah aturkan. Itu yang saya nak bagi tahu dekat haters yang tak berapa, yang tak suka kutuk dengan orang yang memang kurang upaya. Saya bagi tahu, kita gelak-gelak juga. Tapi satu hari kita ada anak. Kita ada anak. Kita takut. Benda tu datang kat diri kita balik. Biar kita tak ada pelajaran, tapi kita ada halak dengan orang. Kita ada budi bahasa dengan orang. Kalau kita tak sentuh orang tu jangan sentuh kita, betul. Saya cakap. Itu semua ketentuan Allah, betul. Betul. Lain handsome pun bukan diorang minta, betul. Tapi lelaki handsome yang saya selalu cakap, bila lelaki handsome ni selalu curang. Itu yang saya selalu dengar. Itu yang selalu saya dengar. Okay? Jadi, macam mana saya boleh berjaya sampai tahap ni? Saya dengan Ira boleh berjaya sampai tahap ni daripada kegagalan. Daripada kegagalan, kita ambil
sebagai positif dalam diri kita dan kita belajar daripada kegagalan lain tu dan kita berjaya daripada situ. Betul saya cakap. Alat yang penting, penting lah bukan.